Firstly, saya kenal dia dekat alam maya, Facebook, atas pada kawan. And then first date kita jumpa dekat Soundway Pyramid. Kita pergi tengok movie. Okay, first time saya jumpa Wan masa dekat kenduri kahwin. Dia ajak pergi kenduri kahwin kawan dia. So benda yang saya paling ingat ialah itu juga adalah waktu first date kami. Dia ajak pergi tengok wayang. But masa ambil dia dekat rumah, kita pergi wedding dulu. And then yang keluar daripada rumah dia terus macam first time jumpa terus macam kelakar, tiba gelak, wah-wah. Tengok macam ngam kan. Macam dah lama kenal eh. And then masa dalam wayang tu dia tak cover langsung. Dia gelak sebab masa tengok cerita Hantu Kat Limah kan. So macam dia macam terasa macam mamat ni kelakarnya ha macam tu lah. So benda tu yang paling saya ingat dan buatkan saya jatuh hati lah. Mamat, Wan, congrats ya. Selamat pengantin baru. Cepat-cepat dapat baby. Yes. Yay! Congrats. Have fun on your honeymoon. Asik. Bye-bye. Congrats. And your hair's a mess, smashed onto one side of your head. Weary as your eyes, I'd say you're late today. It's the clothes you threw on your way on through the door. The keys you find are not the ones that you've been looking for. Wan ni sebenarnya dia nampak je garang, tapi sebenarnya dia sangat penyayang. Sepanjang bercinta, dia tak pernah marah. Dia sabar aje. Dia kelakar. Dia bertanggungjawab. And boleh rasa dia jadi ketua yang baik lah. To Amin, welcome to the family! Bye. It's the way she wears her dress and bats her eyes that makes you fight the truth in lines of cheesy love songs. All your favorite ones, the way she's not who you thought she would be. Dia memang fun lah, dia memang kelakar. Dia ada karakter dia sendiri lah. Lepas tu dia macam tak berlakon. Dia macam sangat-sangat ikhlas lah. Dan dia tak ada nak marah-marah ke apa, cuma dia seorang penyabar. Actually, it has been I can't remember how long I've been knowing you, but this is the day that you've been waiting for. So, selamat pengantin baru and congratulations. And okay, itu je. Different face, a different name. Maybe bring us happiness together. And then I harap Wan boleh jadi suami yang baik, bapa yang baik, dan sama je benda-benda saya mula kenal dia. Dan berhenti merokok. Saya untuk pertemuan saya kali ini yang kata yang pertama dan terakhir bagi saya. Saya inginkan Amin menjadi isteri yang soleh, menjadi isteri yang berdengar cakap, bertanggungjawab, dan menjadi harapan saya menjadi ibu akan datang, insyaAllah.